أمين وعلى أن يوصب أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل من لساني يفقه قلي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحال الى صراطك مستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم. نويت تعلمه والتعليم وتذكره والتذكير والناقة والانتفاع والافادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء الى الهدى والدلالة على الخير. وبتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وسوابه سبحانه وتعالى عما بعد قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وعلومه في دارين أمن أمين يا رب العالمين بركة الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى دخوله صلى الله عليه وسلم المدينة ini peristiwa berkenaan dengan tibanya ataupun masuk Nabi كتب الامام ابن كثير رحمه الله وقال كان بلغ الانصار مخرجه من مكه وقصده اياهم فكان يخرجون الى الحره ينتظرونه فلما كان يوم الاثنين عَشَرَ من ربيع الاول على راس الثلاث عشره سنه من نبوته صلى الله عليه وسلم وافاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين اشتد الضحى وكان قد خرق يَوْمَ يومئذ فلما طال عليهم رجع رجع رجعوا الى بيوتهم. Jadi kata imam الامام ابن كثير رحمه الله تعالى ada الكتاب tu boleh بلا باغي bari انا لا الامام ابن كثير رحمه الله وقال كان sesungguhnya adalah balagal ansara makhrajuhu min makkah adalah telah sampai dak telah sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada al ansar kepada al ansar makhrajuhu min makkah wa qasduhu iyahum. yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar daripada kota Mekah wa qasduhu iyahum. kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju kepada kumpulan ansar iaitu ke kota Madinah fakanu dan maka adalah mereka itu mereka itu adalah kaum ansar kullu yawmin tiap-tiap hari ya khrujuna ila al-harrah tiap-tiap hari mereka ini iaitu golongan ansar akan keluar kepada harrah. Apa itu harrah? Harrah itu adalah Ardul Bil Madinah Zatul hijarah Sauda. Ha, kalau tengok, dak Nota kaki dekat bawah tu, Ardul Bil Madinah. Harrah ni apa? Pintu masuk. Ha, ataupun selatan ataupun utara ada harrah. Sempadan. Ha, sempadan. Kalau bahagian selatan Madinah, dia ada sempadan dia. Utara pun ada sempadannya orang ansar ke akan keluar daripada kota Madinah sampai kepada sempadan untuk menanti ketibaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiap-tiap hari tunggu sebab apa sebab mereka dapat tahu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan nak sampai ke kota Madinah tapi tak tahu sampai bila jadi tiap hari tiap hari tiap hari orang ansar ha, keluar daripada kota Marina sampai kepada sempadan duk tengok Nabi. Duk tunggu Nabi. Macam kita lah. Tok Guru kata nak sampai dah on the way. Kita pun apa lagi kelangkabut. Kelangkabutlah, lah, buat persiapan lah. Duk tengok sampai ke dok call kawan, driver. Macam mana Tok Guru? Sampai dah ke dok? Ha, lagu tu lah. Kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi lah mereka jadi seronok. Menanti ketibaan baginda sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana yaumul ifnain sani asyara min rabi'in al-awwala ala raksi salat sa'asyarata sanatan min nubuwati. Falamma ketika mana adalah yaumul ifnain pada hari isnin. 12 Rabi'ul Awal ala raksi salat sa'asyarata sanah. Iaitu atas dakwah. Tak. Da ala ra'si salasa sanatan min nubuwati. Iaitu apa nama? Adalah pada hari Isnin, 12 Rabiul Awal, pada tahun yang ke-13 daripada kenabian Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab kita tahu bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam dia berdakwah selama 23 tahun. 13 tahun di kota Mekah, 10 tahun di kota Madinah. Tak. Wa hum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina shadda al-duha. Wa Rasulullah. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sampai sampai kepada kota Madinah. Tak. Kaum Ansar berbetulan ketika itu pada waktu ishtad apa ishtad duha iaitu Waktu duha yang bersangatan panas. Tak, bersangatan panas. Wa kana qad kharaj al-ansar yawma izin. Falamma tala alaihim raj'u ila buyutihim. Dan adalah tak ketika itu kaum Ansar keluar. Falamma tala alaihim. Maka mereka tunggu punyalah lama tunggu-tunggu tak nampak batang hidung Nabi sallallahu alaihi wasallam maka raja'u ila buyutin. maka mereka pun fakana man basura bihi rajul minal yahudi wa kana ala satihi utmih. habis semua orang ansar duk tunggu tunggu tiap-tiap hari tunggu tunggu kedatangan ketibaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk tunggu pi balik besok duk tunggu pi balik esok duk tunggu Maka orang yang mula-mula sekali melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba di kota Madinah adalah seorang lelaki daripada Yahudi. Ha, seorang lelaki daripada Yahudi. Wa kana ala sathi utmih. Yang mana orang Yahudi ni duduk di atas sutuh utmih. Atau utmih iaitu bangsar. Kalau tengok rumah orang Arab ke? Rumah orang Arab dia punya bahagian atas tu macam bangsa Arab. Ha, jadi orang Yahudi rumah mereka lagu tu lah zaman dahulu. Jadi seorang lelaki daripada kaum Yahudi duduk melepak dekat atas tu. Maka tiba-tiba melihat seorang lelaki baru sampai dekat kota Madinah. Fana Nabi A'la Maka lelaki tersebut. Lelaki orang Yahudi tu menjerit. Ya Bani Qailah. Aha, ya Bani Qailah. Orang lelaki Yahudi tadi menjerit. Wahai kaum Qailah. Qailah ni apa? Qailah ni mungkin lah. Mungkin nenek moyang daripada Aus dan Khazraj. Ha, mungkin lah. Haza jaddukum allazi tantazirun. Ini ni. Datuk kamu ni. Datuk kamu, datuk kamu baru sampai ni yang kamu tunggu-tunggu ni. Ada kata bawah. Wahai bani Qailah. Haza jaddukum allazi tantazirun. Oi. Tak, jerit pakai mikrofon ke hidup tak tahulah. Duk jerit. Ha? Datuk kamu dah sampai dah ni yang kamu duk tunggu-tunggu ni. Bila dak Bani Qailah iaitu kaum Ansar mendengar jeritan daripada seorang lelaki bangsa Yahudi. Fakharajal Ansaru fi silahihim. Fatalakawhu wahayyahu bitahiyyatin nubuah. Bila diorang dengar dak jeritan daripada seorang lelaki Yahudi bagi tahu bahawa seorang lelaki dah sampai dah dekat kota Madinah maka fa kharajal ansaru maka orang ansar pun keluar fi silahihim ha? mereka keluar bersama dengan senjata ha? bersama dengan senjata dengan makna apa mereka keluar tu dengan pakaian rasmi pakaian rasmi sebab apa pakaian rasmi orang Arab ni mereka bersenjata waktu ana duduk kat Yaman dulu dak pakaian rasmi mereka, mereka akan pakai baju kemeja biasa, kain pelikat, lepas tu akan pakai tali pinggang, kat tali pinggang tu ada pisau. Ada pisau besar. itu pakaian rasmi orang Yaman. Kalau orang Arab sana mungkin dengan pedangnya dan sebagainya lah. Jadi mereka ni bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai di kota Madinah, mereka keluar dengan pakaian rasmi. Dengan mana pun mereka nak sambut dengan penuh kehormatan macam kita lah. Tok guru main rumah kita takkan kita pakai baju pagoda kot. Tak. Kita akan pakai baju yang kemas. Sebab apa? Sebab kita nak menunjukkan kehormatan kita kepada Tok guru kita. Begitulah kaum Ansar mereka lakukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita jadikan sebagai contoh. Kalau orang besar main rumah kita ataupun tok guru main rumah kita, orang-orang alim main rumah kita, orang-orang soleh main rumah kita, Mak ayah kita, mai rumah kita. Tak. Maka kita datang tu ataupun kita sambut dengan pakaian yang sebaiknya. Untuk menunjukkan bahawa sambutan yang kita tunjukkan itu sebagai penghormatan kepada mereka. Tak. Ha. Kita, kita, apa? kita sediakan tempat tidur. Fatalaqahu wa hayyahu. Maka mereka pun menyambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wahaiyahu dan mengucapkan taniyah bithahiyatin nubuah dengan penghormatan kenabian. Wanazala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Kubah ala Kalsum ibni Hadam. Maka apabila Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sampai ke kota Madinah, Nabi berhenti di kota Kubah. Di Kubah ala Kalsum ibni Hadam di satu tempat ha, yang Ha, yang di, uh, didiami oleh Kalsum bin Hadam. Wakilah ada yang mengatakan bal ala Sa'di bin Khaisamah. Ada yang mengatakan pandangan yang lain mengatakan bahawa ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke kota Madinah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi ke kota Quba. Tak. Nabi ha, pergi kepada tempat Sa'ad bin Khaisamah. Ha, Waja almuslimuna yusallimuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka berbundung-bundung umat Islam ah ha, ingin bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Yusallimuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untuk memberi salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. untuk memberi apa? Memberi salam, ah ha, nak bagi ucapan yang yang baik-baik ucapan ke ketibaan selamat datang dan sebagainya macam kitalah dak cium tangan dan sebagainya lah wa lam yarahu <tiyantin> ba'du wa lam yarahu <tiyantin> ba'du kebanyakannya dak kebanyakannya penduduk kota Mekah mereka tak pernah nampak lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pernah nampak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya beberapa orang itu seramai berapa orang? 73 dak yang berbai'ah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 73 bersama dengan dua orang kaum wanita. Ingat lagi dak? Akan lupa dah. Dak. <tuh -tuh>. Tak silap saya lah 73. Saya pun tak apa-apa nak ingat. Dak, 73 tak silap saya tengok balik belakang tu dak yang berbai'ah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak. hanya segelintir saja yang kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak. Bila sampai kat situ Fakana ba'duhum au akasarhum yazunhu Aba Bakrin. Bila Nabi Muhammad dan Abu Bakar sampai ke kota Madinah, di hadapan semua umat Islam di kota Madinah itu, sebahagian daripada mereka yang tak pernah nampak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka menyangka Abu Bakar itu Nabi. Tak. Mereka menyangka Abu Bakar itu Nabi. Macam kita lah. Eh, salah orang ke? Tak. Ha, macam saya dulu lah. Macam saya pernah sekali. Waktu saya duduk kat pondok pasir tumbuh. Saya nampak lah pakcik ni. Pak ha? Pakcik ni nampak macam. Kata kasarnya kita pernah lekeh lah. Oh pakcik ni noi getah kot. Dah pakai kain orang kata. Kain serban orang kampung. Rupa-rupa kita tengok dia tok guru. Kita panggil dia pakcik. <laughs> tak. Tengok-tengok dia mengajar kita. Dia salikin dekat kita. Tepuk dah iya nak. Ingatkan cik kampung. Rupanya tok guru. dah Ustaz Abdullah waktu tu. Kita panggil lah pakcik pak cik. Tak. Ha. Begitulah. Tak. Kaum umat Islam di kota Madinah, mereka tak kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi dengan Abu Bakar sampai ke kota Madinah, mereka menyangkakan Abu Bakar tu Nabi. Sebab apa? Abu Bakar lebih tua daripada Nabi. Nampak syebih. Nampak ketuaan Abu Bakar daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak. Likasrati syaibihi. Sebab apa? Sebab Abu Bakar ni nampak tua. Nampak tua daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakatlah duk sambut Abu Bakar, marhaban, marhaban. Abu Bakar kata aku bukan nabi. <laughs> bukan aku orang lain. Ha. <laughs> lalu, lalu tu, falamma harru. Ketika itu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke kota Madinah, waktu tu cuaca tu bersangatan panas. Bersangatan panas qama Abu Bakrin bi saubin yuzallilu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa tahaqqaqan nasu hina idzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka waktu tu cuaca panas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun bangun dengan makna apa Nabi Abu Bakar pun bergegas menuju kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melindungi dengan mana apa memayungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada panasnya matahari. Fatahaqqaqan nasu hina izin Rasulullah. Waktu tu bila orang Islam yang tak kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat perilaku Abu Bakar radhiyallahu ta'ala memayungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka saat itu mereka tahu bahawa yang dipayung oleh Abu Bakar itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barulah mereka kenal oh ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis dekat situ. Tajuk baru pula. Istiqrarhu sallallahu alaihi wasallam bil Madinah wa tarikhil Masjidin Nabawi. Tajuk berkenaan dengan apa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menetap di kota Madinah dan sejarah ataupun tarikh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala musannif berkata Imam Ibnu Katsir rahimahullah fa aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Quba ayyaman wa qila 14 yawman وأسس حينئذ مسجد القباء ثم ركب بأمر الله تعالى له فأدركته الجمعة في بني سَالِبٍ بن عوف فصلاها في المسجد الذي في بطن وادي رانونا قال إمام ابن كثير رحمه الله تعالى فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بقباء أياماً Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk di ya, di di Kota Quba beberapa hari. Ada yang mengatakan bahawa 14 hari. Tak, ha, ada yang mengatakan 14 hari Nabi duduk di Quba. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam duduk di Quba, Nabi membina Nabi mengasas satu masjid yang bernama Masjid Quba. Suma raqiba bi amrillah taala lepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membina satu masjid iaitu masjid Quba Nabi naik balik kenderaan baginda sallallahu alaihi wasallam bi amrillah taala lahu dengan perintah Allah subhanahu wa taala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam fa adrakathu al jumu'atu fi bani salibni aufin fa sallaha fil mahdil ladhi fi batn wadin ranuna saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunggang untanya, dak. Pada ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunggang perjalanan ketika itu berlaku pada hari Jumaat. Yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dak ha? sampai kepada satu ba satu puak yang bernama puak Bani Salim bin Auf. Fasallaha fi masjidih. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun solat Jumaat di masjid tersebut. Pak ha. Alim Ulama kalau tengok dalam sirah mereka kata masjid ini dinamakan masjid Jumaat. Ha. Jumaat. Ha. Alhasil yang mana masjid tersebut itu ber, uh, ber, uh, bertempat di fi batni Wadi Ranuna. Ha. Di, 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 di berhampiran dengan lembah ranuna dekat mana lembah ranuna itu iaitu wadin bainal madinati wal kubah iaitu satu lembah yang berada di antara madinah dengan ha. wa raghiba ilaihi ahlu tilka dari ayyan zila alaihim faqala da'uha fa inna ha falam tazal naqatuhu sairatan bihi la tamurru bidarin min dauril ansar raghibu ilaihi fin nuzuli alaihim fayaqulu da'uha da'uha fa innaha ma'muratan ma'muratun kata imam ibnu kasir rahimahullahu ta'ala wa raghiba ilaihi ahlu tilka dari ayyan zila alaihim maka apabila nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke kota madinah maka penduduk ketika itu penduduk kota madinah mereka seolah-olah macam menggal mengajak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk duduk di rumah mereka. Ha, marilah singgah, marilah singgah. Dah, ha, singgahlah sat ngeteh nge kejap, ngopi kejap dah. Ha, lagu lagu tulah. Penduduk kota Mekah, uh, kota Madinah mengajak Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam duduk tinggal di rumah mereka. Faqala maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata kepada ahli Madinah ketika itu. Da'uha. Tinggalkan unta aku ni. Biar je. Fa'inha ma'muratun. Sesungguhnya unta aku ini sedang mendapat perintah. Dengan makna apa? Biar sahaja unta aku ni berhenti. Kalau unta aku ni berhenti, aku akan menetap. Maka unta pun ha, jalan, jalan, jalan. Daripada rumah ke rumah, daripada rumah ke rumah, semua umat Islam ketika. Dia duduk menunggu dengan harapan bahawa unta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika itu berhenti di hadapan rumah mereka duk tunggu duk tunggu dak ha dak falam tazal naqatuhu sa'iratan bihi maka unta pun ketika itu berjalan tak berhenti-henti berjalan berjalan la tamurru bidari min dawlil ansari illa raghibu ilai fi nuzul alaihim tidaklah unta itu lalu di sebuah rumah ha, di sebuah rumah perkampungan ketika mana unta itu lalu raghibu ilaihi fin nuzuli alaihim ketika itu unta lalu umat Islam di kota Madinah duk mengajak marilah marilah tidur rumah aku fa maka nabi sallallahu alaihi wasallam berkata lagi da'uha fa innaha ma'muratun biarlah unta ni kalau dia nak berhenti, berhenti dia. Sesungguhnya dia sedang mendapat perintah daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa? Perjalanan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daripada kota Mekah berhijrah ke kota Madinah itu bukan kerana Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dihalau ataupun menjadi pelarian seperti mana yang didakwa oleh sebagian orang. Tak. Dulu zaman bila zaman kerajaan dahulu tak dah kecoh. Isu ha, mengatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun larian. Tak, isu ya kan. Ha, mereka kiaskan bahawa isu rahiyah itu seperti mana isu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ha? Daripada kota Mekah ke kota Madinah isu pelarian tak? tak sama, tak sama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada kota Mekah ke kota Madinah bukan sebab Nabi lari, tapi kerana atas perintah wahyu Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan semata-mata lari daripada kota Mekah. Nabi takkan lari daripada kota Mekah sebab apa? Nyata Nabi Kabo, Nabi amat cinta tempat kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam. Tak? Haa. Da. Dan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah berdasarkan wahyu Allah Subhanahu Wa Taala atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah kalau kita lihat balik minggu lepas kelas kita kan yang mana semua umat Islam dah pergi sampai ke kota Madinah. Hanya tinggal Nabi Muhammad, Abu Bakar dan Ali. Tak. Nabi kata apa? Dekat Abu Bakar dengan Ali, kita ni sekarang tunggu dulu. Tunggu sehingga Allah perintah kita untuk berhijrah. Maksudnya apa? Nabi tidak akan lari. Kalau Nabi betul-betul nak lari, Nabi dah lari lah umat Islam. Tapi Nabi kata apa? Kita tunggu di kota Mekah, sampailah dapat perintah daripada Allah Subhanahu SWT, baru kita lari. Bukan lari, baru kita berhijrah ke kota Madinah. Kalau ikut fikir bahawa makna Nabi lari, Nabi akan lari awal-awal dah. Tak, Nabi akan lari awal-awal. Sebab apa kalau kita fikir ikut logik akal, selepas kewafatan Abu Talib, di Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas kewafatan sayyidatina khadijah radhiyallahu anha nabi diuji dipukul dikacau diganggu dakwah nabi sallallahu alaihi wasallam ketika uji waktu tu nabi lari dah betul tak waktu tu nabi lari dah tapi sebab apa sebab nabi tak lari nabi hanya mengikut perintah Allah subhanahu wa taala tunggu wahyu ha lagu tu wallahu alam فلما جاءت موضع مسجدي عنها صلى الله عليه وسلم حتى نحضت وسارت قليلا ثم فتت ورجعت فبركت في موضعها الأول فنزل عنها صلى الله عليه وسلم وذلك في دار بني نجار Fahamala Abu Ayyub radhiyallahu ta'ala anhu rahla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila manzilihi. Kata Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala, falamma ja'at ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai maudi'a masjidihil yauma. Apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai pada tempat tempat mana masjidihil Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam sekarang ni. Tak. Waktu dulu tak ada masjid lagi. Ha. Waktu dulu tak tak dibina masjid. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai pada tempat yang mana tempat sekarang itu adalah Masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barakat. Ha bukan maksud berkat. Tak. Barakat dengan makna apa? Nabi berhenti. Ha berhenti. Bukan Nabi berhenti, unta Nabi berhenti. Ha barakat. Walam yanzal anha sallallahu alaihi wasallam hatta nahadat wa sarat qalilan. Tak. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak turun daripada unta tu. Sehingga hatta nahadat wa Kemudian sehinggalah Nabi tu tak. Mula-mula unta tu berhenti pada satu tempat yang mana tempat itu sekarang ini dibina padanya Masjidin Nabawi. Berhenti seketika. Tapi Nabi tak turun. Nabi duduk di atas unta. Hatta nahabat wasarat qalilan. Sehingga unta tu bangkit balik dan berjalan sedikit. Sumbal tafatat wa raja'at fabarakat fi mawdi'ihal awwali. Kemudian unta itu berpaling iltafata berpaling wa roja'at. pulang balik fa barakat berhenti fi maudihi al awwali pada tempat mula-mula sekali dia berhenti panazala anha sallallahu alaihi wasallam maka ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun turun daripada unta wa zalika fi dari bani najar ha, tempat yang Nabi turun itu di tempat perkampungan Bani Najjar. Siapa Bani Najjar, Irfan? Ha, siapa Bani Najjar? Tak tahu, Ustaz. Ustaz. Tak tahu, tak ingat dah. <laughs> Kita dah sebut dah. Siapa lagi? Khairul Iman. Ingat Bani Najjar tu apa? Kan. Siapa Bani Najar <laughs> Ha Khairul Aiman Clue tak clue clue Ha <laughs> Tak ada clue Macam mana nak kata pencipta Nabi <laughs> Siapa Bani Najar Bani Najar ni clue dia Aliqabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa bagi najar? Ah, Dawia siapa bagi najar? Pakat lupa dah. Bukan, ai hey, nak search Google pula dah. <laughs> ah, iaitu keluarga belah ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takkan lupa dah kod. Ha, ah, kena ingat dia bersangkut paut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu orang kata apa? Ali keluarga lah, kerabat-kerabat belah ibu Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Iaitu Bani Najjar. Fahamala Abu Ayyubin. Maksudnya apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti di depan rumah Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari. Tak. Maka fahamala Abu Ayyub bin radhiyallahu anhu rahla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila manzilihi. Bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke rumah Abu Ayyub, Abu Ayyub bagasi barang-barang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke tempat ke bilik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kat rumah Abu Ayyub ah. Wa ishtara Rasulullah sallallahu alaihi al masjidi wa kana mirbadan li yatimaini wa banahu masjidan fa huwa masjidul al an wa bunya li ali rasulillah sallallahu alaihi wasallam hujarun ila janibihi wa ishtara rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam pun belilah dak belilah sebidang tanah asalnya asalnya tanah itu orang ansar nak bagi hadiah dekat nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi nabi enggan nabi tak nak nabi beli juga tanah tu tak, Nabi beli juga tanah tu. Orang nak bagi hadiah, Nabi beli juga tak. Tanah itu asalnya tak. Tanah itu asalnya adalah mirbat. Mirbat tu apa? Mirbat itu adalah tanah lapang tempat persinggahan unta, ataupun tanah le, tanah lapang tempat letaknya unta. Ha, tanah lapang, mirbat, tak? Tanah lapang. Yang mana tanah itu dimiliki oleh dua orang anak yatim. Wa banahu masjidan maka Nabi Muhammad sallallahu bina dekat tanah itu dekat tapak itu masjid. Fa masjidul al-an maka tempat itu adalah tempat masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam sekarang ni. Ha, sekarang ni kat situlah. Wa bunya dibina masjid itu ataupun dibina berhampiran dengan masjid itu li ali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam untuk ahli keluarga Nabi, untuk isteri-isteri Nabi. Bina apa? Hujarun. Ha, dibina padanya beberapa bilik yang berhampiran dengan Masjid Baginda sallallahu alaihi wasallam. Kata lagi Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala wa amma ali radhiyallahu anhu fa aqama bi makkata raisama adda an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al wada'i allati kanat indahu wa ghayra zalika thumma lihaq thumma lahiqa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kata al imam ibnu kasyir rahimahullahu ta'ala dan adapun serena ali ha, jangan lupa dak nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke kota madinah nyorok dekat Gua Sur bersama dengan Abu Bakar. Ali masih lagi kekal di kota Mekah. Ada Ali masih lagi kekal di kota Mekah. Apa tujuan Ali kekal di kota Mekah? Itu tu, tu, tujuannya adalah fa'aqama bi Makkah raisa adda an Rasulillah. Untuk menggalas tanggungjawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggungjawab apa? Menunaikan hajat orang dan sebagainya maka Saidina Ali ketika itu duduk di Kota Mekah menggantikan ataupun menggalas tanggungjawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunaikan janji bantu orang ni bantu orang itu bila selesai semua itu lahiq bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maka Saidina Ali Allah wajhuhu wa alaihi salam bertemu dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam habis kat situ Kemudian kata lagi Imam Ibn Qasir rahimahullahu ta'ala. Muwada'atun wa ikha'un. Apa tajuk ini? Tajuk ini berkenaan dengan perjanjian damai. Perjanjian damai. Wa ikha'un dan persaudaraan. Nabi SAW ha, menyatukan persaudaraan penduduk kota Madinah wa wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bil madinati min al yahudi wa kataba bidzalika kitaban wa aslama habrahum Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa kafara ammatuhum ammatuhum wa kanu thalatha qabaila banu kunayqa banu kainuqa bukan kunayqa Banu Qainuqa wa Banu Nadir wa Banu Quraizah. Ha, kata Al-Imam Ibn Qasir Al rahimahullahu ta'ala. Wa wada'a. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun melakukan perjanjian damai. Perjanjian damai dengan orang Yahudi yang duduk di Madinah. Wa kata babi zalika kitaban. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menulis perjanjian itu wa aslama habarhum abdullah ibn salamin radhiyallahu anhu maka ketika itu dak Salah seorang daripada pendeta yahudi di kota Madinah yang bernama Abdullah ibn Salam telah memeluk agama Islam Abdullah ibn Salam ini seorang pendeta yahudi yang memang betul-betul mengikut ajaran kitab Taurat kitab Taurat, ha. diikut dengan ajaran nabi-nabi terdahulu. Maksudnya apa? Berpegang teguh dini ahli kitab menanti ketibaan nabi akhir zaman. Bagan besar bangsa Yahudi ini mereka tidak dapat menerima menerima fakta menerima hakikat bahawa nabi umat akhir zaman itu diutuskan daripada kalangan bangsa Arab, tetapi Abdullah ibnu Salam ini dia akur bukan aku Dengan apa dia masuk Islam menunjukkan bahawa dia ini Abdullah ibnu Salam ini betul-betul berpegang dengan ajaran nabi-nabi terdahulu bukan ambil separuh tinggal separuh tak ambil semua terus ajaran-ajaran nabi terdahulu wa kafaru 'amatahum wa kafaru kan besar orang Yahudi mereka kufur tak masuk Islam ha wa kanu salasa qabaila dan mereka ini orang Yahudi di kota Madinah mempunyai tiga kabilah tiga puak puak pertama Banu Qainuqa قا. puak kedua Banu Nadir puak ketiga Banu Quraizah wa akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina al-muhajirin wal ansar fakanu yatawarasuna bi hadzal ikha'i fi il islami irsan muqaddaman ala al-qarabah. Tak. Kata Al-Imam Ibn Qasir rahimahullahu ta'ala. Wa akha Rasulullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan golongan kaum muhajirin dengan ansar. Fakanu Nabi bihadzal ikha' dahulunya waktu zaman dahululah zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hubungan persaudaraan di antara muhajirin dengan ansar itu seperti hubungan kekeluargaan seperti hubungan kekeluargaan mereka itu mempusakai di antara satu sama lain aku bagi harta dekat hang hang bagi harta dekat aku kisah masyhur dah kalau apa? Kalau muhajirin tak ada isteri, ansar yang mempunyai isteri dua, isteri tiga, bagi dekat mereka. Sampai tarah tu sekali. Hubungan persaudaraan antara muhajirin dan ansar. Irsan muqaddaman alal qarabah. Mereka itu memberi pewarisan harta. Mempusakakan satu harta yang lebih hebat daripada hubungan qarabat. Lagi hebat Dak hubungan persaudaraan muhajirin dan ansar. Wa faradallahu subhanahu wa ta'ala az-zakata izzak rifqan bi fuqara'il muhajirin. Maka ketika itulah ha? perintah zakat itu difardukan. Kerana apa? Untuk menunjukkan belas kasihan kepada golongan muhajirin yang fakir miskin. Ha, fakir miskin. Habis kat situ. Ringkas je. sebab itu kitab ini bernama Mukhtasar Fusul. Ringkasan. Ha, ringkasan. Asal nama kita. Fi siratil ar-rasul. Tapi sebagian ulama dia ikhtisarkan. Dia ringkaskan lagi. Ha, kalau tengok dalam kitab. Kitab asalnya. Uh, tak silap saya lah dalam dua hati muka surat. Ha, ni ringkas lagi ni. Tak. Jadi 100 lebih je. Tak. Hak ni pun payah nak khatam. Tak. Kalau dua tu tak tahulah. Tara 100 muka surat ni baru 21. satu. Berapa kali perjumpaan. Baru. Ini kali yang ke 6 lah. Eh? Kali ke 6 ke? Kali, kali ke lima. Perjumpaan ni. Kali ke 7 dah. Ha, kali ke 7 Kali ke baru 20 muka surat. Tak. Sebab apa dia jadi payah ni. Saya kena baca lepas tu terjemah. Tak. Uh, baca dengan terjemah. Lepas tu kena huraikan sedikit lah. Ibarat-ibarat. Contoh sebab apa? Ada sebahagian ibarat bahasa Arab itu. Tak. Dia payah sikit. Uh, jadi dah ambil masa lah. Jadi siapa yang sabar. Waktu mula-mula tu kelas kita. Tak dihadiri oleh seratus lebih. Tak. Seratus lebih. Alhamdulillah. Seronok kita. Hari ni dua orang je. <laughs> itu lumrah lah. Lumrah. Ha, lumrah. Takat ni lah saya buat kelas tak. Daripada zaman dulu lah waktu mula-mula PKP sampai sekarang itu lumrah. Kelas pertama beratih. Sampai bergaduh. Tak cukup ruang nak masuk. Bila masuk kali ketiga keempat. Tak. Tak, tak ada nak bergaduh dah. Ha masuk lah. Aku tak bermasuklah. masuk lah. <laughs> ha, macam tu pula. Ha biasalah tu. Jadi siapa yang dapat istiqomah itu adalah orang yang terpilih. Ha, Allah pilih dia. Tak. Ha, orang pilih dia. Standard lah tu tak ada orang tu hangat-hangat tiap -hangat ayam. Dia mula-mula je panas. Ha, Tengah-tengah tu kerah. Tak. Habis kat situ. Fardu jihadi. Tajuk berkenaan dengan kefarduan perang. Uh, ha, difardukan untuk berperang. Walamma staqarra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Madinah baina azhuril ansar wa takaffalu binasrihi wa man'ihi min al-aswadi wal ahmari wa minhum ha, wa minhum bukan apa ra mim ta tu wa minhum kena betulkan itu wa minhum al arabu qatibatan an qausin wahidah wa ta'arradu lahum min kulli janibin wa kana Allah subhanahu Di jihad fi surati al haji wa hiya makiyatun fi qawli ta'ala uzina lillazina yuqataluna annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir kata al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menetap di kota Madinah duduk di dalam perkampungan kaum Ansar wa takaffalu bi nasrihi wa man'ihi minal aswadi wal ahmar maka golongan Ansar Ha, golongan ansar Allah salli ala Serina Muhammad uh, takafal. Takafal takafalu takafulan. Takaful. Apa takaful? Jaminan. Ha, menjaga. Ha. Maka kaum ansar pun ha, berjanji kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga baginda dan menahan ataupun memelihara baginda yang mana mereka itu aswad wal ahmar di kalangan orang putih dan orang hitam dengan makna apa bangsa arab ataupun bangsa bukan arab wa minhumul arbu wa minaw minhumul arabu qatibatan an qausin wahidah ketika itu dak kata Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala ketika itu mereka ini mereka ini satu negara Islam Madinah ini hanya satu negara Islam yang mana menjadi tumpuan kepada semua golongan kafir untuk menyerang mereka wa ta'arradu lahum min kulli janibin maka dak maka didedahkan penduduk Madinah min kulli janibin daripada setiap segenap dengan makna apa semua negara yang bukan Islam memberi tumpuan dengan makna apa nak serang kota Madinah ketika itu Wa kana Allah Subhanahu wa ta'ala qad azina lil muslimina fil jihad fi surah al-hajj wa hiya makkiyah maka adalah Allah Subhanahu wa ta'ala sesungguhnya telah memberikan keizinan kepada umat Islam di kota Madinah ketika itu fil jihad untuk berperang fi surah al-hajj di dalam surah hajj yang mana surah hajj itu adalah surah daripada makkiyah fi kaulhi di dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala uzina lil ladzina yuqataluna bi anna um zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. diberi izin kepada mereka untuk berperang bi anna um zulimu bahawasanya mereka semua ini muhajirin itu hadi zalimi wa inna Allah ala nasrihim laqadir. semuanya Allah akan memberi bantuan kepada mereka nah, daripada ayat ini adalah menunjukkan keizinan kefarduan untuk berperang fi sabilillah. Summa lamma saru fil Madinah wa sarat lahum syaukatun wa adudun. Katab Allah alaihim diada. Kama kala Allah Ta'ala fi surat al-Baqarati. Kutiba alaikumul kitalu wa huwa kurhul lakum. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta lamun summa lamma saru fil madinah wa sarat wa adudun ketika mana dak ha, ketika mana ayat ini ha, diturunkan di ha, kepada golongan ataupun umat Islam di Madinah maka umat Islam di Madinah itu mereka mempersiapkan syauqah dan adudun pertahanan dan kekuatan tentera semua kata ballahu alaihim jihadah Maka Allah subhanahu wa ta'ala pun ha, memperintahkan kepada mereka untuk berperang. Mulai beri keizinan. Tak, memberi keizinan sahaja. Selepas umat Islam di kota Madinah itu membuat persiapan untuk berperang, barulah kata Allahu alaihim jihadah. Barulah Allah perintahkan mereka untuk berperang. Kama qala Allah Ta'ala fi surah Al-Baqarah. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di هذه لا سوره البقره. افر من الله كتب عليكم الكتاب وهو كره لكم. ارجوك Wa asa an taqra'u shay'a. So, jelas lah. Ha? Jelas lah. Ha? Jelas. Wa asa an taqra'u Kamu mengharapkan ataupun kamu masakan ha, perkara itu ha, kamu tak suka. Wa huwa khayul lakum. Sedangkan itu adalah baik untuk kamu. Wa asa an suhibbu shay'an. Wa huwa lakum. Kamu rasa benda ni baik untuk kamu. Sedangkan itu buruk untuk kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui dan antum dan kamu semua la ta'lamun. Kamu tidak mengetahui. Ha, daripada ayat ini kita boleh ambil lah ibrah. Tak. Kita rasa benda ni baik untuk kita. Tapi rupa-rupanya itu adalah buruk untuk kita. Kita rasa benda tu buruk untuk kita, rupanya baik untuk kita. Ha, tak, baik untuk kita. Hamul Maghazi wal Buqsi, iaitu berkenaan dengan ha, peperangan dan perutusan perang. Jadi kita kena tahu dalam sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada dua peperangan. Yang pertama Maghazi ataupun Ghazwah, yang kedua Syariah. Ada dua. Yang pertama Maghazi ataupun Ghazwah ini adalah peperangan yang disertai oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Razwah. Tak. Kedua, Sariyah. Sariyah ini adalah peperangan yang tidak disertai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak. Ha, ada dua. Ha, ada dua. Sebagian ulama kata Razwah peperangan yang Nabi serta ini ha, hanya 19 sahaja. Ha, 19 peperangan yang Nabi ikut serta berperang. Ha, kalau tengok dalam kitab ni, Al-Imam Ibn Qasir, dia sebut Al-Bu'us. Al-Bu'us tu Sariyah lah. Ha, Sariyah. Sariyah ni apa? Sariyah ini adalah asalnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengutuskan beberapa orang untuk mengintip. Ha, untuk mengintip. Mengintip apa orang Quraisy buat. Tiba-tiba berlaku peperangan. Ah, ha, bila tiba-tiba berlaku peperangan. Peperangan itu tidak disertai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka perang itu dikatakan perang sariyah ataupun al-bu'us seperti mana yang dinyatakan dalam kitab Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Kita baca sikit lagi nah. Ahamul maghazi wal bu'usi berkenaan dengan peperangan yang disertai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal bu'usi ataupun peperangan yang Nabi tak serta. Ba'su ba Ubaidah bin Haris bin Muttalib. Ha? Perutusan Ubaidah bin Haris bin Abi Talib bin Muttalib. Ba'asa sallallahu alaihi wasallam Ubaidah bin Al Haris bin Muttalib radhiyallahu anhu fi Rabi'il akhir fi sittina aw samanina rakiban min al muhajirin ila ma'in bil Hijaz bi asfali saniyatil marah falaqau jam'an aziman min Quraisy alaihim ikramah ikrimah ibnu Abi Jahal wa kila bal alaihim mikriz ibnu Hafsin. falam yakun bainahum kitalun kata al Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala ba'asa baginda sallallahu alaihi wasallam mengutuskan Ubaidah ibnu Haris ibnu Muttalib utus fi Rabi'il akhir pada bulan rabiul atau apa rabiul akhir ha rabiul akhir ah, ha, utus seramai 60 ataupun 80 ha 60 ataupun 80 ah, ha, rakiban penunggang minal muhajirin daripada kaum ha muhajirin utus kepada siapa kepada mana ila ma'in bil hijazi bi asfali saniyatil marah kepada ma'in bil hijaz. Kepada lembah yang berhampiran dengan hijaz. Bi asfali saniyatil marah. Ha? Iaitu maudi'u qaribin minal juhfah. Tempat yang hampir dengan juhfah. Falakau jam'an aziman min Quraisy. Maka ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengutuskan Sayyidina Ubaidah bin Haris bin Muttalib bersama dengan 60 ataupun 80 rombongan dan mereka ini bertemu dengan satu rombongan yang besar ha, daripada Quraysh. yang mana rombongan Quraysh itu dipimpin oleh Ikrimah bin Abi Jahal ha, anak Abu Jahal yang mana Ikrimah akhirnya masuk Islam dan mati syahid ya ha, radhiyallahu ta'ala anhum Wakilah ada yang mengatakan bahawa Balkana alaihim Mikriz Ibn hafsin. Ada yang mengatakan rombongan tersebut di kuota di ketua i di kepala i oleh mikriz ibnu hafsin. Falam yakun bainahum kital. Ha, pertembungan mereka itu tidak tercetusnya peperangan. Tak berlakunya peperangan. Illa anna sa'da bena abi wakas rasyakal mushrikina yawma izin bisah min. Bakana awwal sahmin rumiya bihi fi sabilillah wa farra yawma min al-kuffari ila al-muslimina al-miqdad ibn amr al-kanadi wa qutbat ibn ghazwan illa malaikan dalam rombongan itu seramai 60 orang ataupun 80 orang itu ada seorang sahabat Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas Ah, ha, siapa kenal Sa'ad bin Abi Waqqas? Salah seorang pahlawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemanah yang unggul. Tak, pemanah yang unggul. Ha? melepaskan rasyaqal musyrikin yang ma'izin bisahmin, melepaskan anak panah kepada kumpulan musyrikin. Fakana awwala sahmin rumiya bi fi Itulah panahan yang pertama sekali dilepaskan di dalam sejarah umat Islam pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha itu ha, panahan pertama. Panahan pertama yang dicetus yang dilempar ha, oleh Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas iaitu ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengutuskan Sayyidina Ubaidah bin Haris bin Muttalib bersama dengan 60 ataupun 80 rombongan. Ha, maka Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas pun lemparkan bukan lempar. Dia panggil istilah apa? Lempar ke? Panah ke apa? Melepaskan tak. Melepaskan anak panah kepada ha? orang musyrikin. Ha. Wa farra yawma izin kufari ilal muslimin. Maka ketika itu orang kufar dah Lari masuk agama Islam. Ha. Siapa dia? Dua orang. Al-Mikdad Ibnu Amrin Al-Kanadi wal utbatun ghazwan dua orang masuk Islam ghazwatul ushairah ha peperangan ushairah ini peperangan yang berlaku sebelum tercetusnya peperangan badar ha sebab apa perang badar kubra ini dikatakan perang badar kedua kalau tengok dalam kitab-kitab sirah memang ada disebutkan ada peperangan kub badar sugra peperangan kecil ha di antaranya apa ghazwatul ushairah ataupun usairah. Dia boleh baca dua. Usairah, usairah. Ha, itu dobit para alim ulama. Tak. Kita baca sikit sebelum tajuk baru. Ghazwatul Usairah, peperangan Usairah. Wa yuqal dikatakan bisinil muhmalah. Dikatakan Usairah itu dengan sin muhmalah. Apa sin muhmalah? Sin yang tak ada titik. Ha, itu cara ulama letakkan dobit. Sebab apa zaman dahulu tidak ada titik. Tak. Jadi mereka nak bezakan. Tak. Bezakan ada titik dengan tak ada titik. Mereka letak muh malah. Tak. Ha, muh malah tak ada titik. Wa yuqalu dikatakan usyairah. Ha, jadi ada dua. Usyairah dengan usyairah. Cara baca dia. Kharaja binafsihi sallallahu alaihi wasallam fi asna'i jumadal al-ula. Hatta balagha. Wahia makanun bi batni yanbu' wa aqama hunaka baqiyata syahri wa layali min jumadil akhirati wa salaha bani mudlij summa raja wa lam yalqa kaidan kata al imam ibnu kasir rahimahullahu taala nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar dengan sendirinya di seorang je keluar pada bulan Jumad al-Ula, Jumad awal Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai pada Usyairah. Usyairah tu apa? Makanun bipatni yanbu. Makanun tempat pelabuhan. Ha, tempat pelabuhan Madinah Yanbu. Tempat pelabuhan Madinah Qaryatun Kabiratun ala sabu'i marahil minal madinati min jihatil bahari. Daripada Madinah nak sampai ke Yanbu ini, tak. Ha? Mengambil ataupun sebanyak tujuh marahil. Tak. Tujuh marahil. Marhalah. Tujuh marhalah. Ha, berapa jauh tujuh marhalah itu. Tak. Daripada kota Madinah. Daripada laluan sungai. Nabi pergi jalan seorang-seorang. Wa aqumah hunaka baqiyat asyhari. Maka Nabi duduk dekat yang itu beberapa beberapa bulan ha? bukan beberapa bulan. Nabi duduk di Yambu itu selama bakinya bulan Jamadil A, Jamadil Awal. Walayali min Jumadil Akhirah dan beberapa malam daripada Jumadil Sani, Jumadil Akhir, tak nah, Jamadil Akhir. Wasallah bani Mudlish maka Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pun buat perdamaian dengan bani Mudlish summa rajaa wa lam yalqa kaidan maka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam pun pulang ke kota madinah tanpa bertemu dengan mana-mana rombongan wa fi sahih al muslim dalam sahih dalam sahih muslim min hadis daripada hadis abi ishaq as-sabi'i ishaq abi sabi'i qala berkata qultu li zaid bin arqam Aku berkata kepada Zaid bin Arqam, "Kam ghoza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berapa banyak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berperang dengan makna nabi serta perang?" Kata Zaid bin Arqam, "Tis'a asharata Nabi serta sebanyak 19 peperangan. Awwaluha Usairu au aw Usairu. Peperangan yang mula-mula sekali Nabi perang adalah peperangan Usair ataupun Usair. Baksu Abdullah ibnu Jahshin. Ha, perutusan Abdullah bin Jahash. Tak. Siapa Bani Mudlis? Ha. Walaupun tersangkut tanya juga soalan. <laughs> Jangan ingat boleh lepas. Ha. siapa Bani Mudlis? Siapa bunya Bani Mudlis? Siapa? Khairul Aiman. Siapa Bani Mudlis? Ingat lagi tak? Ah, ha. ingat lagi tak Bani Mudlis tu? Berkenaan dengan apa? Baru kita sebut minggu lepas. Siapa ada wiyah? Siapa Faiz? Modeling. Tak ingat Ustaz. Tak ingat Allah. Macam mana? <laughs> Macam mana nak jadi ahbab Rasulullah? Ah, <laughs> ha? Ya, Bani Suraiqah Ibnu Malik. Lupakah? Tak. Suraikah Ibnu Malik kan dia ketua bagi Mudlis Bani Mudlis. Ah ha, kena ingatlah tu. Dak perkara-perkara peristiwa-peristiwa besar dalam agama Islam yang berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa Suraikah? Ah ha, Suraikah siapa? Siapa Suraikah? Ah ha, bukan Suraikah, Suraikah. Ah ha? siapa Suraikah? Bukan Suraikah, suraqah. Ah, memang <laughs> dia bukan ketua rombongan. Ah, dia suraqah ni, suraqah bin Malik ni seperti mana sahabat kita Afifah Faiz kata apa? Orang yang mencari-cari ha, ah, nak nak tangkap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dia, dia ni dia. jumpa dengan Nabi Muhammad. Tak. Bila dia jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku dia telah tenggelam dalam bumi. Ha, itu Surakah bin Malik. Peristiwa besar tu yang perlu kita ingat. Surakah bin Malik, Ba'su Abdullah ibni Jahshin, Perutusan Serina Abdullah bin Syaddad bin bin Jahshin yang an Nabi janji gelang Kaisar. Ah ha, bukan Nabi janjikan gelang Kaisar. masyhur berkenaan dengan perjanjian yang Nabi janjikan kepada Surakah bin Malik. Iaitu cerita yang masyur berkenaan dengan Nabi janjikan gelang Kaisar. Kalau tengok dalam kitab ni, Imam Ibn Kasir tak sebut pun. Tak, seolah-olah Imam Ibn Kasir nak bagi tahu bahawa Nabi janjikan seperti mana yang dijanjikan oleh golongan Quraisy. Golongan Quraisy kata apa? Siapa yang jumpa Nabi Muhammad, siapa yang dapat tangkap Nabi Muhammad akan dapat 100 ekor unta. Maka kalau tengok dalam kitab Imam Ibn Kasir ini menunjukkan bahawa seolah-olah Nabi pun bagi balik. Seolah-olah Nabi tanya, apa orang quraisy janjikan kepada kamu hai suraqah ah seolah-olah kalau kita tengoklah karangan imam bin al ni dia bawa riwayat semuanya riwayat yang sahihlah riwayat yang sahih dah wallahu alam kita mati kat situ kalau ada masa ada panjang umur diberi kesihatan kita sambung balik kelas kita wallahu alam kalau esok kita buat kelas boleh tak boleh. boleh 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 set. Boleh Ustaz Kita ganti kelas-kelas yang sebelum ni lah Besok 9.30 juga, boleh? InsyaAllah InsyaAllah ha, Sebab apa banyak lagi ni tak baca ni, baru habis 22 muka surat tak? <laughs> Kita cadang nak khatam sebelum maulid, tak? Ha, InsyaAllah insyaAllah Besok apa-apa nak akan malam dalam grup lah 9.30 uh, uh, Anak ha. yeah, nak tanya uh, berkaitan dengan uh, apa ni? Uh, perang uh, Fatul, Mekah. Uh, Fatul Mekah Bukan Fatum Mekah Adakah dia dikira sebagai uh, Perang juga Maksudnya perang tu sebenarnya apa benda Adakah dia, dia uh, ada putus pandarah Ataupun tak ada putus pandarah Asalkan bersama dengan Nabi Maka dia dikira sebagai perang oh, tak. Uh, Berkenaan dengan uh, Fatul Mekah ni dia bukan perang Fatul Mekah ni Berkenaan dengan pembukaan Kota Mekah Asal nama Fatuhu Fatuhu asal daripada Fataha Fatahan Pembukaan Fatuhul Mekah Pembukaan Kota Mekah Saat mana Nabi Muhammad SAW Sampai ke Kota Mekah Nabi bagi perintah Nabi bagi isyarat Semua penduduk Kota Mekah Kalau mereka nak selamat Maka duduklah dalam rumah Maksudnya tak berlaku peperangan hanya berlaku pembukaan kota Mekah. Ha, selepas Nabi ha, Nabi menang dalam banyak peperangan. Wallahu ha, wallahualam. Jadi kita berhenti kat sini kita jumpa pada esok hari insya-Allah apa-apa nak malumlah dah dalam grup jadi ketidak. Aku ha, li qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebab apa? Sebab Uh, tajuk peperangan kubra ni, peper, uh, peperangan badar ni memang banyak. Tak silap anak, tiga, empat, lapan muka. Lapan uh, muka. Lapan muka kisah besarlah uh, berkenaan dengan badar. Jadi besok ada niat nak habiskan tajuk perang badar. Uh, InsyaAllah lah. Wallahu a'lam. Maksudnya perang usair ni tak tercetelakan sebab buat perjanjian damai atau bagaimana ya ustaz? berkenaan dengan peperangan usain ni dia bersangkut paut dengan perutusan Abdullah bin Jahsin ha kita tak habis baca nanti besok kita bacalah ha. wa alam bisawab aquli kauli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh jumpa lagi pada esok hari insyaallah